Yang keempat, tuan-tuan kena datang masjid. Sebab Allah berjanji tak akan azab bumi ini selagi ada orang datang masjid. Itu janji Tuhan. Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu ada satu hadis qudsi. Allah Ta'ala berfirman, "Inni la ahammu bi ahli al-ardi azaban fa idza nadartu ila umari buyuti wal mustaghfirina bil ashari saraftu azabi anhum." Kata Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, aku kalau nak ikutkan geram, memang aku geram betul tengok ramai manusia atas muka bumi buat maksiat siang malam. Laki nak jadi perempuan, perempuan nak jadi laki, laki nak kahwin dengan laki-laki, macam-macam perangai. Tetapi faizan nadartu ila umari buyuti, bila aku tengok orang yang dimarahkan rumah-rumahku datang ke masjid lah, wal mustaghfirina bil ashar, dan orang yang minta ampun di waktu sahur, saraftu azabi anhu, aku tahan kemurkaanku. Ini hadis riwayat Imam Baihaqi. Jadi kita kena terima kasih kepada orang masjid. Gara-gara mereka kita selamat daripada azab. Itu yang keempat. Yang kelima, datang ke masjid ini adalah amalan para salafus saleh. Maknanya sahabat-sahabat Nabi, tabi'in, tabi'in tidak meninggalkan sembahyang jemaah di masjid. Ada satu petikan dalam kitab Hasyiatul Bajuri, ini malu kita kalau baca. Dia menyebutkan waqad kana salafus salih yu'adza ba'dhum ba'da sab'ata ayyamin idza fatathum salatul jamaah. Dulu salafus salih kalau mereka tak datang sembahyang berjemaah, maka orang akan pergi ke rumah dia dan dia akan diberikan ucapan takziah. Berapa hari? 7 hari betul-betul. Satu kali tak datang, 7 hari kena ucapan takziah. Wa salasata ayamin idza fatathum takbiratul ihram ma'al imam. Dan mereka juga akan diberikan takziah 3 hari betul-betul kalau dia datang sembahyang tapi lambat. Dia masbuk. Contohnya imam habis sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, bangun 3 jemaah yang lambat masuk rakaat. Yang itu pun akan diucap takziah 3 hari betul-betul. Laisal musabu man faraqal ahbab bal musabu man hurima thawab. Bukanlah musibah itu orang yang kehilangan kekasih, tetapi musibah itu adalah orang kehilangan ganjaran pahala yang banyak. Sebab itu salafus saleh dulu hebat kerana mereka tidak meninggalkan masjid. Itu yang kelima. Yang keenam, kita kena datang ke masjid sebab masjid ini adalah lubuk amal ibadah. Tuan-tuan kalau pergi ke tempat lain, pergi ke pantai ke, pergi ke shopping kompleks ke, pergi ke balai raya ke, pejabat daerah ke, pejabat kerajaan ke, urusan siap, tapi lubuk ibadah kurang. Masjid ni lubuk amal ibadah. Sebab itu bersyukurlah kalau ada tuan-tuan yang dia ditakdirkan bertugas di masjid, pejabat di masjid, kerjanya cleaner masjid, security di masjid, imam betul lagi lah, imam Bilal, noja, syiah, apa saja. Bersyukurlah kalau kehidupan kita banyak di masjid, sebab kita ada peluang ibadah yang begitu banyak. Ibadah apa? Macam-macam. Tuan-tuan masuk saja masjid, tuan-tuan boleh niat iktikaf. Iktikaf ini pahalanya besar. Siapa iktikaf antara satu solat ke satu solat, akan dijarakkan dia daripada neraka dengan gaul. Banyaklah riwayat-riwayat menyebut fadilat-fadilat orang iktikaf masjid. Dan iktikaf hanya boleh buat di masjid. Tuan-tuan tak boleh buat tempat lain. Tuan-tuan singgah isi minyak Petronas, boleh ni iktikaf? Tak boleh. Nawaitu i'tikaf bi hadza Petronas lillahi ta'ala. Isi minyak 10, tak ada pahala. Sebab tempat itu tak digesetkan sebagai tempat i'tikaf. Masjid confirm, tuan-tuan langkah saja nawaitu i'tikaf. Jangan nawaitu Somawadin, itu lain. Itu boleh lihat poster pula dah. Nawaitu i'tikaf, dapat pahala i'tikaf. Apa lagi? Tuan-tuan masuk masjid, tuan-tuan bersihkan masjid. Pahala membersih masjid luar biasa. Nanti saya akan terangkan. Luar biasa. Membersihkan rumah sendiri, membersihkan bandar,
gotong royong tepi pantai dengan bersihkan masjid, pahala dia lain-lain. Sebab itu Imam Abu Lais As-Samarqandi rahimahullah, dia ada buat satu kitab Tabihul Ghafilin. Kata dia, disebabkan masjid ni adalah tempat ibadah rumah Allah, maka kita mesti hormat masjid, respect, mesti hormat. Apakah dia kehormatan masjid? Kata dia ada 15. Tuan-tuan masuk masjid kena ingat 15 perkara ni. Pertama, kata Abu Lais As-Samarqandi, ayusallimu waqtu dukhul idza kana qaumun julusan wa in lam yakun ahadun fiha aw kanu fi shalah yaqul assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin. Pertama, kata dia, hendaklah kamu masuk masjid dengan mengucapkan salam sekiranya ada orang di dalam masjid. Kalau masuk, tuan tengok ada 2-3 jemaah, bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena respect. Tetapi kata dia, wa illam yakun ahadun fiha, tapi kalau tak ada orang, kita singgah di luar waktu semayang pukul 3 petang misalnya, masuk-masuk tak ada orang, ataupun kita masuk dalam keadaan orang sedang semayang, au kanu fi sholati, jemaah tengah semayang, maka jangan bagi salam, tapi ucapkanlah assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin. Contoh, tuan-tuan singgah masjid di mana pukul 10 malam, misalnya dah habis, orang dah tutup masjid, kita singgah semayang, masuk-masuk tak ada orang, baca assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin. Boleh nak bagi salam? Boleh. Takutkan ada yang menjawab, tuan-tuan lagi pula, orang tak ada, assalamualaikum, dengar waalaikumsalam lagi, tak jadi semayang. Kita dah penakut, macam tengok cerita Korea, lagi takut. Jadi bagi salam ke diri sendiri. Yang kedua, ayusalli raka'atain qabla an yajlis. Kata Imam Abu Lais, hendaklah kau masuk masjid semayang dulu 2 rakaat. Sebab ini bukan rumah, ini rumah Allah. Mesti mau respect. Cara hormat rumah Allah, buat tahiyat masjid 2 rakaat. Yang ketiga, alla yashtari bihi wa la yabi'. Jangan kau berjual beli di dalam kawasan ruang masjid. Macam contoh kita kawasan kapet ni, tak dibenarkan menjual. Sebab itu masjid kena hati-hati. Jangan benarkan penceramah yang habis ceramah jual produk lepas ceramah. Tuan-tuan sekalian, sebelum kita balik, saya ada bawa beberapa madu di belakang, boleh dapatkan di pasaran. Tak boleh. Tak dibenarkan meniaga dalam tempat masjid. Ataupun kita buat promosi umrah, tak boleh. Walaupun dia ajar cara umrah, tapi dia tak boleh cerita kita ada package baru, kita ada hotel yang 5 bintang, 4 bintang, 3 bintang. Dia boleh lah daftar, kita ada kaunter buka di sana. Jangan di sini, kau aja di luar. Sampai Nabi ajarkan, idza ra'aitum man yabi'u aw yabta'u fil masjid faqulu la Allahu tijarataka. Kalau kau tengok ada orang meniaga dalam masjid, kau pergi dekat orang itu, ucapkanlah la arbah, moga tidak untunglah meniaga kau. Hadis riwayat Tirmizi, hadis hasan. Kita kena disiplin bab ni. Kalau tak, esok masjid jadi tempat meniaga besok. Khutbah Jumaat pun ada menjadi iklan pula. Jangan main-main. Orang sekarang kan lagi boleh selit meniaga. YouTube pun ada iklan lah, tuan-tuan. Jangan main-main. Facebook pun ada iklan video. Esok khutbah pun iklan juga. Orang meniaga ramai, dia tengok khutbah ramai orang, dia pun jumpa khatib. Tuan, boleh tak sebelum khutbah kedua tolong baca iklan ni sikit, kami bayarlah RM100 ke masjid. Iklan apa? Iklan dapatkanlah nasi ayam yang ada di hadapan, harga murah-murah RM3. Sampai cepat dia dapat. Tolong baca ya. Khatib tak tahu hukum, dia pun baca. Sebelum khutbah yang kedua kita ada beberapa iklan ya. Yang pertama nasi ayam, alatih, harga masjid kita. Baik itu Nabi tak benarkan untuk buat perniagaan dalam masjid. Luar cerita lain. Kan masjid kan ada premis, kita buat pembangunan tambahan, buat koperasi meniaga, itu cerita lain. Ni dalam kawasan ruang solat utama kita panggil, tak benarkan. Dan sekarang ni pula ramai orang buat fashion baru, dia buat live Facebook, jual produk depan Kaabah. Ni mengaji di mana? Nabi tak ajar begitu. Jangan tunggang agama untuk nak lakukan produk kita. Jangan. Masjid bukan tempat berniaga. Ingat tuan-tuan, Nabi pesan, faqulu la arbahallahu tijarataka.
Kalau kau jumpa orang berniaga dalam masjid, ucapkanlah, semoga Allah tidak memberi untung kepada barang jualan kau. Biasa kita doakan moga kau bisnes bagus, tapi sebab kau jual dalam masjid, tak digunakan.